Okay, dalam video ni kita nak tengok kereta Toyota saja, Toyota, jangan main-main. Ini ialah Toyota Vios, datang dengan tambahan kepada bumper, boleh tengok. Ha, ini entah bumper entah apa, tapi dia ada DNA Toyota. Kereta Camry dah ada macam bumper sama juga. Kat tepi ada skirting, rim dia ada dua warna tau, dua warna. Tengok spek, ini ialah Vios 1.5G. Tahun 2017, RM66,888. Beli kereta dapat dashcam percuma. Ada door visor, datang dengan handle pintu berwarna chrome. Ada keyless dan di belakang ada duct lip. Dan di bawah boleh tengok, inilah lampu yang paling dibenci ramai. Pemilik Toyota Vios, siapa yang buka lampu, kau akan miskin seumur hidup. Memang memancar, memang membutakan orang, lampu yang ini. So kita buka, kita tengok. Okey, dalaman dia nampak macam leather, macam kulit, tapi sebenarnya hard plastik. Hard plastik. Ha, ada warna setting chrome, chrome door handles, bawah semuanya hard plastik. Ada Vios punya scarf plate. Seat dia ialah seat kulit, ada lubang-lubang. Memang bagus, memang selesa. Kualiti kulit Toyota memang boleh tahan. Tengok steering dia, multifunction di sebelah kiri sahaja. Ada start stop, ada auto power wing window, wing mirror sorry. Dan ini dia punya meter. Aku boleh confirm kereta ni tak boleh sampai 200. Jangan cuba, kalau kau cuba kaki patah. Ini dia punya infotainment dan butang-butang aircon dan lain-lain. Dari depan ada satu USB A dan di tepi ada butang ESC yang tengah tu. Kita tengok di belakang ah, tengok. Kereta Jepun memang kosong lah, dia punya pintu memang kosong. Ruangan kaki boleh tahan. Seat dia pun boleh tahan. Seat dia rata sajalah. Seat rata macam ni kalau kau tinggi macam aku habis. Sebab anda punya peha tidak disokong, tidak disokong. Kekurangan tak ada aircon di tengah, di belakang. Dan pemandangan depan anda macam ni lah. Saya terangkan sikit. Nampak lampu biru. Itu dia punya ambient lighting. At least dia ada something lah. Waktu malam kau nampak lah. Sama ada kau ada pakai kasut atau tidak. Okey, kita nak tengok Toyota Corolla Altis pula. Jom. Ada dua biji Corolla Altis. Satu yang lebih baru, satu yang lebih tua. Kita tengok yang lebih tua dulu. Janda lebih baik kan? Tengok yang tua dulu. Dua-dua dah janda dah. Ini versi yang lama. So kita tengok. Depan dia macam ni. Aku nak check dia punya spek dulu lah. Ini Altis 1.8G tahun 2008, RM33,888. So kalau kita tengok kat depan, rupa dia macam ni. Lampu halogen, ada fog lamp. Ini rim dia, rupa rim dia. Kadang cat boleh tahan kereta ni. Datang dengan steering kayu. Sekejap, kita tengok luaran, lepas tu kita tengok dalaman. Okay, ini rupa yang lama. Rupa yang lama. Boring sikit lampu dia. Ada reflektor kat bumper bawah. Dan kalau tengok yang baru, lampu dia lebih menarik sebab dia dah putihkan bahagian-bahagian. Dan bumper tu dah ada tambahan lah, tambahan skirting. Ini 1.8. Kalau dari segi dalaman, tak banyak perubahan, sama je. Okay, hard plastik, fabric, kayu, butang-butang dia. Warna cerah, semuanya warna cerah. Seat ialah elektrik dan dia punya ini ialah fabric, seat fabric. Seat fabric. Yang ini ada comot sikit lah. Ada kesan comot sikit. Dan kita tengok dia punya cockpit. Cockpit anda datang dengan steering kayu. Memang sedap. Saya suka pakai steering kayu macam ni. Dalam Camry, dalam Altis yang macam ni. So, berapakah mileage dia tak nampak. Mileage. Tunjuk mileage. Tak nampak lah. So dia punya
Macam ni lah, ini rupa dia. Yang itu apa eh? Apa ke benda yang itu, siapa tahu? Boleh bagi tahu sikit tak? Saya tak tahu apa benda tu. Mungkin dia masukkan Android player ke apa ke. So di belakang, ini rupa belakang dia. Warna cerah juga, pintu dengan kayu dan seat fabric. Kereta ni memang luas, boleh masuk 3 orang dewasa. Kadang-kadang dulu kita masukkan 4 orang pun boleh. 4 orang pun boleh masuk. Kenapa dia luas? Sebab di bawah tak ada center tunnel eh, semua rata. Kekurangan hanya tak ada aircon di tengah. Memang sedih. Kalau ada aircon, dia akan menang Honda Civic jualan lah, dari segi jualan. Tengok pemandangan depan. So ini yang lama eh. Ini ialah yang lama. So yang ni yang baru, facelift. Tapi yang ni versi 2.0. Versi 2.0, aku tengok spek dulu. Tak boleh percaya stiker ni. Semua orang masuk stiker. Ini ialah Toyota Altis 2.0 spek V. Tahun 2011, RM47,888. So kita tengok daripada tepi yang ni. Dia sudah tambahkan apa? Kat ni dia dah tambahkan tambahan kat bawah bumper tu dah. And then kat tepi, boleh nampak skirting dah tambah. And then dia dah tukarkan rim. Dah tukarkan rib. Kat belakang ada lip warna hitam. Dan bumper belakang pun ada tambahan. Tu nampak lebih sporty sedikit. Kat atas pun ada satu dah. Apa ni? Siapa tahu apa namanya? And then ada door visor. Kita masuk ke dalam. Kita tengok apa rupa dalaman. Ini dia. Versi upgrade ataupun versi facelift. Yang ni sama. Hard plastik tapi kat tengah ialah kulit. Bila dia kulit, dia lebih mewah lah. Kamera aku tak boleh fokus. Kenapa? Kayu dia lebih gelap. Bukan macam spek yang lama. Kayu dia lebih cerah, nampak lebih orang tua lah. Ada scuff plate Altis. Seat dia masih elektronik. Dan yang ni dia masukkan seat kulit. So seat kulit Toyota seperti biasa bagus. Kualiti bagus, so kau tengok. Hanya ada sikit je kesan-kesan kat tepi. Selain daripada tu, kat bawah tak ada. Tak ada kesan. Ini pemandangan kopi anda. Dia sudah gelap gelap. Versi 2.0 datang dengan steering yang lebih lain sikit. Dia punya steering ada display. Dan kat bawah ada cruise control kat tepi sana untuk radio dan mode lah. So ini ialah meter dia. Top speed 240, aku confirm tak boleh sampai. Confirm. Ini ialah touchscreen. Radio dia. Dan rupa dia macam ni je. So yang facelift dia dapat leather lah. Leather. Dan dia dapat apa ni? Grill depan yang lain. Lampu belakang yang lain. Dan kemasan kayu yang ini lebih gelap. Okay. So kat belakang pun sama. Masih leather. Ini semua hard plastik. Seat dia. Semuanya ada kulit lah. So seat kulit yang ada lubang-lubang macam ni selalu Toyota suka buat macam ni. Memang selesa. Memang selesa. Memang best. Hanya seperti biasa, dia dah facelift tapi masih tak ada improvement. Apa maksud saya? Tak ada aircon kat belakang. So bahagian depan sama juga. Lebih kurang sama je. Hanya yang ni 2.0 steering dia lain lah. Kalau 1.8 steering dia lain. So itu dia kereta 3 biji kereta Toyota untuk korang antara 30 lebih ribu ke 40 lebih ribu. So sila tekan like, share, subscribe, komen lah. I love you, I love Toyota, I love Cincalok. Jangan lupa subscribe tau. Bye bye. Okay guys, macam mana nak menang t-shirt yang ini? Tekan link di description video kat bawah. Lepas tu pergi ke website custom. Di website custom anda kena sign up. Anda harus menjadi pendaftar yang pertama kali dengan custom. Jika anda pernah daftar dengan custom, sorry lah, anda tak layak. So lepas tekan link di sana, anda sudah login di custom. Anda boleh beli atau jual kereta
di custom mana-mana kat Malaysia. So lepas dah jual ataupun dah beli, hantar resit anda kepada website kepada email kita iaitu wowcar1212@gmail.com. Lepas 60 hari lepas pengesahan daripada custom bahawa anda telah menjual atau membeli kereta, saya akan hantar t-shirt kepada anda. Senang je macam tu ya. Okey, tekan like, share, subscribe, komen. Bye-bye.